Okay, disclaimer, untuk yang belum menonton Ejen Ali The Movie, aku galakkan korang tengok video ni lepas korang nak tengok Ejen Ali The Movie, okay? So this is a spoiler alert. Aku nak sembang pasal override mode. Iris ni sebenarnya, yang cerita dia adalah idea asal daripada Mak Ali, iaitu Alia. Alia merupakan seorang ejen mata juga. Dalam movie ni dia beritahu yang kenapa projek Iris ni terpaksa dihentikan. Bila diorang kaji pasal override mode ni, kenapa dia jadi bahaya, sebab masa Ali dalam override mode ni, sebenarnya yang kawal dia bukanlah dia. Sebenarnya adalah data-data mak dia. Mak dia ada dalam Iris ni. Dia ada dalam program tu sendiri. Dia nak bantu daripada Iris ni jatuh ke tangan yang salah. So macam bila dapat dekat Ali, bila Ali dalam mode override tu, memang nampak dia fight apa semua, memang nampak powerful gila. Dia punya cara lawan, cara dia baca, means teknologi tu sendiri dah memang bagus. Sebab dia boleh agak orang tu punya langkah nak ke mana, berapa jarak yang perlu dilompat, berapa jarak peluru yang akan datang. Berbalik kepada Iris ni, dalam movie ni diorang ada cerita satu lagi projek baru yang dinamakan Iris Neo. Iris Neo ni adalah satu projek yang diubah suai dan diperbaharui daripada projek Iris. Ada sedikit je pembaharuan yang dibuat, iaitu dia punya mode override dia, dia boleh kawal. Masa dalam movie ni, Ejen Fit dengan Ejen Bobby adalah ejen yang diberikan Iris Neo ni sebab diorang menjadi bahan uji kaji untuk diorang betul-betul gunakan Iris Neo ni. Macam okay, projek Iris Neo ni dah berjaya buat, okay, dah buat prototype, and then diorang lah dua orang yang akan test Iris Neo ni supaya sebelum sampai ke ejen-ejen yang lain, Iris Neo ni memang boleh diguna pakai lah. Dalam movie ni sendiri, dia memang dedahkan Iris Neo ni mampu untuk mengawal override mode. Kenapa override mode ni powerful? Sebab secara generalnya, dia boleh kawal segala network, segala apa yang ada berdekatan dengan dia lah. Contohnya, dalam movie, dia boleh kawal kapal terbang masa nak jatuh tu. So, Ejen Fit ni dia cuba kawal kapal terbang tu daripada terhempas ke tempat yang salah. So, dia kawal guna override mode yang telah diperbarui oleh Iris Neo tu. So dia terus mengawal kapal terbang tu supaya dapat selamat lah daripada langgar bandar Cyber Raya tu. Untuk backstory Iris ni, okay, Alia yang ciptakan projek Iris ni. Sebab Alia ni dulu dia ejen tekno, so dia lah yang mencipta Iris. So Iris ni dibuat untuk membantu dan memudahkan lagi ejen-ejen mata yang lain supaya diorang lebih berkemampuan untuk berlawan secara lebih teratur, lebih efektif lah. Macam kalau tengok sendiri Iris tu, dia boleh jangkakan apa yang akan jadi. And Iris Neo sama, cuma dia boleh atasi override mode punya masalah tu. Tapi sebenarnya override mode tu tak ada masalah pun. Diorang rasa itu adalah masalah sebab diorang tak tahu kenapa override mode tu bila Ali guna, Ali macam jadi orang lain. Sampai dia pernah sakitkan kawan-kawan dia, pernah sakitkan pakcik dia. So benda tu sebenarnya adalah disebabkan oleh data mak dia. Sebab dia bantai semua orang. Sebelum Alia mati, Alia guna override mode ni untuk halang roket yang telah dilancarkan untuk musnahkan bandar. So dia gunakan override mode dia, sampaikan Alia punya tenaga. Dia penat sangat lah, fizikal, mental dia sangat penat. So Alia mati sebab dia terlebih guna override mode tu. So tu antara scene yang sedih lah dalam Ejen Ali movie. Teknologi tu powerful dan itu adalah sebab kenapa override mode tu dihentikan. Tapi bila jatuh dekat tangan Ali, Iris tu, somehow dia banyak membantu Ali lah. Even though Ali ni pelajar sekolah, so macam excited lah dengan teknologi. Masa dalam series pun dia pergi guna Iris tu untuk buat semua soalan test dia. Okay, hari tu aku ada tweet pasal korang jangan keluar lepas kredit sebab ada dua post credit scene, iaitu psst, pening kepala video tak menarik dan tak ada orang tengok. Nak hasilkan video berkualiti dan berimpak tinggi? Biar kami bantu anda untuk realisasikan impian anda. Hubungi Has Production sekarang. Scene first, seingat aku dia berkaitan dengan projek baru, iaitu Satria. So, apa yang aku nampak secara kasarnya, Satria ni adalah dia sama macam projek robot polis yang sebelum ni, cuma dia lebih ubah suai kepada pertahanan yang lebih bagus. Sebab macam kalau tengok yang projek robot yang polis tu, dia macam senang sangat dikalahkan. Macam contoh, kau pergi kat dia, kau tarik tangan dia, dah mati. So macam teknologi yang macam tak banyak membantu lah, sebab dia merupakan secret agent yang akan menggunakan dulu teknologi-teknologi baru 3 tahun sebelum Cyber Raya ni mengeluarkan projek tu. So kalau robot tu macam baik tak payah ada robot tu. So mungkinlah Satria ni dia satu projek baru yang memang upgrade gila lah. Mungkin dah belajar daripada kesilapan diorang. Macam before this diorang lawan dengan Uno, dengan Dos, dengan Tres. Macam senang gila dia kalah kan. Tapi aku tengok memang lawak lah projek Satria tu. Dia punya rupa bentuk, so dia banyak menerapkan unsur Malaysia lah dalam tu. Macam nama Satria and then dia diubah sesuai kepada yang lebih bagus daripada robot polis yang sebelum ni. Okay, untuk scene kedua adalah scene Ali, Alisha, ada Ejen Bakar, ada Ejen Fit, apa semua yang lain. Mereka lepak dekat mamak maju tu. So dekat mamak tu ada scene, ada Ejen Rizwan dengan Dos. Macam yang kita tahu dekat series, Ejen Rizwan last kali dia balance sekejap. Dia punya niat personal dia adalah dia nak cuba jatuhkan Uno daripada dalam. So macam Ejen Rizwan ni baik, dia cuba jadi jahat untuk kalahkan jahat tu dalam kelompok jahat tu sendiri. So dia macam nak melagakan jahat lah. Tapi dalam series dia tak berjaya. Apa yang aku boleh concludekan, aku rasa kali ni memang Ejen Rizwan ni belot sebab dia dengan Dos, dan Dos adalah anak buah Uno. Aku rasa Ejen Rizwan dia memang ada dia punya plan lah. Aku rasa still dia punya niat tu sama macam Jin atau Uno, sebab aku rasa dia nak juga projek Iris tu. Atau mungkin dia nak Iris Neo sebab mungkin dia tahu Iris Neo ni boleh kawal dia punya override mode, so dia boleh lah nak kuasai mata. Bila aku tengok season 1 dengan season 2, bila kau tengok movie, engkau lagi faham dan kau tak tertanya lah. Macam contohnya, apa yang aku boleh bagi tahu, first pasal atlas. Atlas ni bila dia ada satu receiver dekat setiap orang tu. So bila Ali guna iris dia, lagi dua orang masa dalam kapal terbang, Alisha dengan Ejen Bakar, diorang pun pakai receiver tu. So diorang dapat atlas, so diorang pun ada juga iris tu. Diorang boleh agak kat mana musuh tu akan datang, kat mana musuh tu akan serang dia daripada belakang, ke senjata yang diorang guna, apa teknologi yang diorang pakai, diorang punya suit tu apa semua. Movie ni adalah jalan cerita dia. Ni season 1, season 2, okay ni movie. Aku rasa season 3 dia mungkin sama ada selepas season 2 dan sebelum movie, ataupun dia selepas movie. So dalam movie langsung tak ada pun Ejen Rizwan, so macam dia menghilang lah. Kau boleh faham apa yang movie tu nak sampaikan, tapi bila kau layan series, dia macam knowledge kau lagi macam oh okay, aku tahu kenapa ada benda ni. Oh ni ada dalam series lah, macam kau macam okay, kau dapat agak. And benda tu banyak membantu aku lah tengok movie ni. So at least kau tahu siapa dia dan apa yang dia boleh buat, apa kebolehan dia, apa teknologi yang dia ada. So cuma dalam movie tu dia nak highlightkan adalah Iris tu lah, sebab ada Iris Neo. And dia ceritakan juga pasal ketua teras dulu dengan Alia dengan Niki. At first scene ada pasal ketua teras. Masa tu Uno baik lagi, so dia Jin, dia adalah ejen, dia adalah ketua teras Inviso. So ada lagi 3 ketua teras, so diorang satu team. Diorang nak halang Alia dengan Niki daripada curi jantung sintetik. Niat asal Niki dan Alia adalah diorang nak bagi dekat Maya. Niki ni niat dia baik tapi cara dia salah, so dia curi. Tapi masa tu Alia macam okay, tak apalah, aku tolong kau dulu. Tapi lepas tu dia jadi isu bila Niki ni jadi tamak. So bila Niki jadi tamak, dia rasa macam oh best lah, aku mencuri, senang lah, aku nak tolong orang. Tapi Alia cakap jangan, cara kau ni salah, aku tak nak kau buat macam ni. Bila Niki tak dengar kata Alia ni, dia direkrut jadi Ejen Mata. So masa tu lah dia tolong juga adik dia Ejen Bakar tu supaya jangan jadi macam Niki. Ali ni jadi macam tu, dia percaya dengan Niki sebab dia rasa macam dia tak penting dalam mata. Macam Ejen Fit, Ejen Bobby dah ada Iris Neo, so apa guna Iris ni? So macam dia rasa macam oh Iris aku dah tak penting. So dia rasa macam kecewa, dan sebab tu lah dia lepak dengan Niki. So dia macam gunakan Ali sebab dia tahu Ali punya intel adalah mata. So bila mata tahu kat mana lokasi-lokasi Azurium ni disimpan, sebab dia orang pun tengah nak bantras jenayah tu. So Niki ni gunakan Ali untuk tahu kat mana, dan dia ambil semua Azurium tu dengan niat dia kata dia nak tolong pinggiran. So Ali pun macam kira nak tolong kan, benda baik kan. Ali senang terpengaruh sebabkan dia terlalu layankan emosi dia. So Niki pun senang lah nak menang hati dia. Scene yang menyentuh hati aku adalah scene waktu Ali dah rasa macam dia dah penat lawan-lawan, and then dia macam pengsan sekejap. So masa dia pengsan tu minda dia dalam override tu. So masa tu dia jumpa mak dia. Mak dia cakap, kalau Ali nak kawal override mode ni, Ali kena buang data mak. It's a sentimental ke macam ni. Sedih tu. Bukanlah seorang je yang sedih, lawan yang tu adalah lagi yang sedih kan. And situ memang kau rasa macam, ish, sebab lah macam Ali dah lah tak pernah jumpa mak dia. And then bila dia tahu kebenaran sebenarnya, dia terpaksa korbankan mak dia daripada ingatan dia tu untuk dia kawal override tu. Bila macam tu, dia jadi macam sedih. Ali terpaksa untuk tinggalkan dan hilangkan data mak dia supaya dia boleh kawal override mode tu. Means dia dah hilangkan data mak dia, and dia kawal override mode tu memang gempak gila lah. Dia macam Goku waktu mode Super Saiyan. So dia ada api biru apa semua. So dia lawan. Okay, apa pendapat korang tentang filem Ejen Ali The Movie? Korang boleh komen dekat bawah. Korang boleh bagi tahu korang punya pendapat tentang apa yang akan jadi oleh apa yang diberitahu dalam 2 post credit scene tu. So korang boleh komen dekat bawah. And jangan lupa untuk subscribe, like dan tekan loceng. Itu saja daripada The Two Lane. Assalamualaikum.